Assalamualaikum. Assalamualaikum semua. Hari ini saya buat kangkung goreng sambal belacan. Saya nak makan nasi dengan kangkung ni, lepas tu saya buat telur goreng. Makan yang tu je. Barulah boleh sedap, barulah kita boleh rasa kesedapannya. Bila kita tak masak banyak jenis lauk, kita masak telur goreng, lepas tu kita buat sayur kangkung sambal belacan. Tu kita makan. Sedap, barulah boleh rasa nikmatnya nasi dengan sayur, dengan telur. Semua orang suka telur goreng kan? Telur goreng saya dah ajak lah macam mana nak buat. Hari ni saya nak ajak kangkung pula. Kangkung goreng belacan macam mana nak buat supaya jadi sedap. Siapa yang rasa dia buat goreng kangkung sambal belacan selama ni dia rasa macam tak betul ya buat kan? Sebab dia nak jadi macam yang dia tengok dalam gambar. Tapi tak jadi-jadi. Okay. Macam ni, dan hari ni saya nak ajak buat macam mana nak buat kangkung goreng sambal belacan. Okey. Mula-mula kita goreng lah. Mula-mula kita potong lah kangkung. Potong sayur asing. Batang dia asing. Okey. Mula-mula tu kita cuci dulu. Kangkung kena cuci dulu lah. Cuci dulu tu. Lepas tu potong. Perasingkan daun dengan batang. Sebab apa? Sebab batang tu dia lambat masak sikit. Kangkung tu dia cepat masak. Kan? Jadi kita tak boleh masuk harum semua sekali. Kan? Lagi nampak tak cantik, tak sedap lah pula. Pasal lagi daun tu layu sangat-sangat. Batang dok lagi. Sebab tu kita kena masukkan asing-asing. Jadi cara nak buat dia ialah... kita sediakan sambal belacan dulu. Sambal belacan ni sambal belacan kita untuk makan nasi pun boleh. Kalau kita buat sambal belacan banyak-banyak kan, kita simpan dalam peti ais kan. Buat keluar sambal belacan tu. Sebab tu saya ajak buat sambal belacan banyak-banyak, simpan dalam peti ais. Sebab bila kita nak guna untuk nasi goreng, kau nak buat sambal kangkung, kau nak buat nak buat apa-apa lah, asalkan guna sambal, kita ambil sambal belacan tu je. Kita tak payah buat lain. Kan senang kan? Okay. Buat keluar sambal belacan. Okay. Lepas tu sambal belacan tu kalau kata baru nak buat, buat biasa lah. Macam kita nak buat sambal belacan tu lah kan? Lepas tu panaskan kuali. Tumis bawang merah dengan bawang putih. Bawang putih dia kena banyak pada bawang merah. Ataupun kalau tak ada bawang merah, dia boleh bawang putih saja. Tapi kalau ikut hak yang Thailand buat tu, dia guna dua-dua. Bawang merah dengan bawang putih. Tapi bawang putih banyak sikit pada bawang merah. Lepas tu, kita panaskan minyak. Minyak tu panaskanlah agak-agak dalam sana lah. Agak-agak dalam tak sampai satu piring kopi lah kan. Lepas tu kita panaskan minyak. Lepas tu kita masukkan bawang putih, bawang merah dengan halia. Kita tumiskan. Bila dah wangi apa semua tu, kita masukkan. Kalau kata ada nak masukkan udang ke apa-apa ke kan, kita masukkan udang dulu. Masukkan udang goreng, udang dah udang nampak merah apa semua tu. Dah udang nampak merah apa semua tu, kita masukkan cabai. Sambai kan. Masukkan sambai. Tu gue garing bagi dia melegak cantik semua tu. Kita masukkanlah sos tiram. Masuk kicap pekat sikit. Lepas tu masuklah sos ikan kan. Lepas tu kalau ada perasa apa-apa buh lah. Saya guna ni. Kan. Lepas tu bubuh garam gula. Tu kacau. Kacau. Gula bagi banyak sikit. Sebab orang Thailand dia suka buat manis. Sebab tu bila kita makan masakan Thailand, kita suka sebab dia rasa manis kan. Lepas tu kita kacau tu.
kacau bagi dia masak mendidih lama tu. Kalau kata kita nak kuah banyak, kita bubuhlah kuah sikit. Kita bubuhlah ayam, ayam masak ke, ayam apa-apa lah, ayam panas ke, bubuhlah sikit-sikit dah lah. Jangan berbanyak nasi lagi sebab dia jadi kuah banyak. Bubuh sikit ya, bubuh agak-agak dalam 2 cangcah lah kot. Apa tu, 2 cangcah besar lah. Lepas tu, kita kacau-kacau-kacau-kacau tu, dah garam gula pun semua dabur dah, sebut perasa pun semua dabur dah. Dah bubuhlah batang tadi. Lepas tu dah bubuh batang tadi, bubuhlah bubuh. Mula-mula bubuh batang dulu, lepas bubuh batang gue tu, lepas tu baru bubuh dah. Lepas tu dalam 1 minit tutup api, lepas tu kita kacau lah, kacau-kacau-kacau tu, lepas tu kita angkat masuk dalam piring. Jangan masak lama tau. Sebab sayur kangkung dia senang layu, dia senang masak tau. Jadi lagi pun bila kita tutup api tu, dia masih lagi panas, dia masih lagi ada haba. Jadi haba tu, kepanasan tu, kuali walaupun kita dah tutup api, dia masih lagi panas. Jadi dia tetap akan melayukan sayur kita. Jadi kita tak perlu masak lama nah. Bubuh sayur 1 minit saja ataupun bubuh dalam 40 saat saja. Lepas tu kita tutup api. Sementara kita nak siapkan pinggan apa semua tu, sayur tu dia dah semakin layu. Lepas tu dah siap apa semua tu, bolehlah dihidangkan. Kalau tabuk sikit bawang goreng sedap. Okey. Macam itulah. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.